Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Dr. Ahmad Shukri, pensyarah subjek SSPK 1013, pengantar Sosiologi. Kami dari kumpulan A07. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Ruhaina Balkis binti Ruslan, nombor matrix 294307. Kami akan membentangkan hasil analisis berdasarkan dua tugasan individu terbaik yang telah kami pilih. Yang pertama ialah penggunaan gadget dan kesan terhadap proses sosialisasi kanak-kanak berdasarkan teori interaksionism simbolik dan seterusnya ialah tajuk yang kedua iaitu tingkah laku pelajar university dalam interaksi sosial melalui teori looking glass self melalui tajuk penggunaan gadget dan kesan terhadap proses sosialisasi kanak-kanak berdasarkan teori interaksionism simbolik ini menceritakan bagaimana teori interaksionism simbolik dengan menggunakan pendekatan penggunaan gadget yang berlebihan dapat mempengaruhi perkembangan kanak-kanak generasi sekarang. Manakala di dalam tajuk tingkah laku pelajar universiti dalam interaksi sosial analisis melalui teori looking glass self ini menceritakan situasi tingkah laku dan komunikasi antara pelajar universiti dapat membentuk identiti diri seseorang individu hasil daripada interaksi sosial dan tanggapan orang lain Pemilihan tajuk yang pertama ialah penggunaan gadget dan kesan terhadap proses sosialisasi kanak-kanak berdasarkan teori interaksionisme simbolik. Kami pilih tajuk ini kerana ia sangat relevan dengan situasi sekarang. Ramai kanak-kanak menggunakan gadget sejak umur yang sangat muda. Ini menyebabkan mereka kurang berinteraksi secara langsung dengan orang sekeliling seperti ibu bapa dan juga rakan-rakan. Apabila interaksi secara bersemuka ini kurang, kanak-kanak mungkin lambat belajar cara bersosial. Contohnya, cara berkomunikasi, faham emosi orang lain dan juga memahami bahasa badan. Melalui teori interaksionisme simbolik, kita boleh faham bahawa proses pembelajaran sosial datang daripada interaksi harian. Kalau interaksi ini digantikan dengan skrin, ia boleh ganggu perkembangan sosial mereka. Kami juga berharap tajuk ini boleh beri kesedaran kepada ibu bapa tentang pentingnya hadkan penggunaan gadget dan beri lebih banyak peluang dan ruang untuk kanak-kanak dan anak-anak mereka bersosial secara sehat. Akhir sekali, kami rasa isu ini sangat penting kerana kanak-kanak hari ini adalah generasi masa depan. Proses sosialasi yang sehat akan bantu mereka membesar dengan lebih seimbang dari segi emosi, sosial dan juga pemikiran. Tajuk kedua kumpulan kami ialah tentang tingkah laku pelajar universiti dalam interaksi sosial melalui teori Looking Glass Self. Kami memilih tajuk ini kerana ia sangat dekat dengan kehidupan seharian kami sebagai pelajar universiti. Kami semua berinteraksi dengan pelbagai orang setiap hari sama ada di dalam kelas, di asrama atau di media sosial. Melalui teori Looking Glass Self, kita boleh faham bagaimana seseorang membentuk imej diri berdasarkan bagaimana dia fikir orang lain melihat dirinya. Sebagai contoh, kalau seseorang rasa dan anggap dia pandai, dia mungkin akan cuba bertindak seperti pelajar cemerlang. Tapi kalau dia rasa orang pandang dia rendah, dia mungkin hilang keyakinan. Tajuk ini juga penting sebab ia membantu kita faham kenapa pelajar ada tingkah laku tertentu. Seperti terlalu jaga penampilan, takut bersuara atau ikut tekanan rakan sebaya. Dengan kajian ini, kita boleh melihat bagaimana interaksi sosial mempengaruhi identiti dan tingkah laku pelajar dan ini sangat berkaitan dengan teori sosiologi yang kami pelajari. Kesimpulannya, kami memilih tajuk ini kerana ia bukan sahaja berkait dengan teori tetapi juga sangat relevan dan bermakna dalam kehidupan pelajar hari ini. Baiklah, seterusnya, um justifikasi daripada nilai sosiologi yang dapat saya kongsikan ialah teori interaksionisme simbolik. Teori ini menjelaskan bahawa interaksi harian menggunakan simbol seperti senyuman, nada suara dan gerak tubuh penting dalam pembentukan manusia sosial. Jadi jika kanak-kanak ini terlalu bergantung pada skrin, jadi proses sosialisasi ini terganggu. Jadi peranan utama keluarga sebagai institusi sosial juga turut terjejas apabila masa bersama anak-anak diganti dengan penggunaan gadget. So akibatnya anak-anak ini lebih selesa dengan komunikasi digital daripada hubungan sebenar. Baiklah, seterusnya teori looking glass Teori ini menyatakan bahawa identiti diri terbentuk melalui tiga proses. Pertama, kita membayangkan bagaimana orang melihat kita. Kedua, kita membayangkan apa yang mereka fikirkan. Dan ketiga, membentuk perasaan terhadap diri sendiri melalui hasil nanggapan itu. Jadi, dalam kalangan pelajar universiti, tingkah laku sering dipengaruhi oleh persepsi sosial. Contohnya, pelajar memakai kemas ke majlis untuk dilihat positif atau duduk di belakang kelas kerana takut dinilai. Ini jelas menunjukkan bagaimana konsep kendiri dibentuk melalui reaksi sosial. Melalui pemerhatian saya, saya dapati pelajar muda terpengaruh oleh sebaik demi penerimaan sosial. Tetapi ini juga boleh menyebabkan tekanan dan kehilangan jati diri jika benda ini tidak dapat dikawal. Saya akan membentangkan tentang pengetahuan baru berdasarkan dua topik tugasan individu yang kami pilih. Daripada tugasan ini, pengetahuan baru yang kami dapati ialah berkenaan dengan bagaimana teknologi seperti gadget, telefon pintar boleh mengganggu proses komunikasi dalam kalangan kanak-kanak secara semula jadi mereka kurang peluang untuk belajar simbol-simbol sosial seperti nada suara, bahasa badan dan ekspresi wajah kerana terlalu fokus kepada skrip. Kedua, kami juga memahami berkenaan dengan peranan keluarga sangat penting dalam mengimbangi dan mengawal penggunaan teknologi. Jika ibu bapa sendiri sibuk dengan telefon dan kurang berinteraksi serta mengambil berat tentang anak-anak maka proses sosialisasi pasti akan terganggu. Anak-anak tidak dapat belajar nilai empati, cara berkomunikasi yang betul dan ini boleh menjejaskan hubungan sosial mereka dalam jangka masa panjang. Selain itu, kami juga sedar bahawa proses sosialisasi bukan proses secara automatik tetapi perlu dilatih melalui interaksi harian. Jika interaksi berkurang, kemahiran sosial pun akan terbantut. Ini menjadikan kami lebih peka terhadap kepentingan komunikasi secara bersemuka walaupun peredaran zaman digital sentiasa berubah-ubah dan semakin moden. Seterusnya, melalui tugasan-tugasan tersebut juga, kami memahami bahawa melalui persepsi orang lain boleh mempengaruhi tingkah laku dalam kehidupan seharian kita. Ia boleh memberikan kesan yang besar terhadap pembentukan identiti di mana ramai pelajar secara tidak sedar menyesuaikan tingkah laku cara berpakaian dan cara berkomunikasi mereka semata-mata untuk diterima dalam kumpulan sosial tersebut ia selari dengan teori kole yang menyatakan bahawa kita membentuk konsep diri melalui bayangan bagaimana orang lain melihat dan menilai kita Akhir sekali, kami juga menyadari bahawa terlalu bergantung kepada pandangan orang lain boleh menyebabkan kehilangan jati diri. Jika seseorang sentiasa menukar personaliti dirinya mengikut kehendak orang sekeliling, lama kelamaan dia akan merasa keliru dan tidak yakin dengan siapa dirinya sebenar. Ini boleh memberikan kesan negatif dari sudut emosi dan psikologi. Secara keseluruhannya, bahagian ini membantu kami dapat melihat dan memahami dengan lebih jelas bagaimana interaksi sosial sama ada dalam kalangan kanak-kanak dan juga pelajar universiti sangat penting dalam pembentukan identiti dan kemahiran komunikasi. Ia juga sangat penting dalam menjaga keseimbangan penggunaan teknologi, menerima pandangan orang lain dan nilai interaksi sosial sebenar dalam kehidupan seharian. Penggunaan gadget dalam kalangan kanak-kanak merupakan fenomena yang semakin meluas dan tidak dapat dielakkan dalam era digital masa kini. Dari sudut positif, gadget berperanan sebagai alat bantu pembelajaran yang efektif. Aplikasi interaktif mampu merangsang perkembangan kognitif seperti pengenalan huruf, nombor dan juga warna. Selain itu, kandungan visual dan audio turut menyumbang kepada peningkatan kreativiti serta imajinasi. Di samping itu, ia juga membantu ibu bapa menguruskan ...masa dengan lebih baik apabila anak-anak dapat ditenangkan melalui penggunaan skrin yang positif. Namun, penggunaan yang tidak terkawal memberi implikasi negatif terhadap proses sosialisasi. Pertama, ia boleh menyebabkan kelewatan pertuturan kerana kurangnya komunikasi dua hala bersama ibu bapa ataupun penjaga. Kedua, kanak-kanak kurang berupaya memahami isyarat sosial seperti ekspresi wajah dan nada suara... Yang penting dalam membina hubungan interpersonal. Ketiga, pergantungan berlebihan terhadap gadget boleh mengakibatkan masalah tingkah laku seperti cepat marah dan sukar memberi tumpuan. Justeru, penggunaan gadget dalam kalangan kanak-kanak perlu dipantau secara teliti agar tidak mengganggu perkembangan sosial dan emosi. Interaksi secara bersemuka juga tetap perlu diutamakan bagi memastikan proses sosialisasi berlaku secara menyeluruh. Kebalikan yang kita boleh dapati melalui teori Looking Glass Self ini adalah ia dapat memahami pembentukan identiti diri. Memahami pembentukan identiti diri ini, ia tidaklah terbentuk hasil daripada diri sendiri tetapi ia sebenarnya dipengaruhi oleh interaksi sosial dan tanggapan orang lain. Sebagai contoh, ketika seseorang individu yang asalnya adalah seorang yang pemalu dan tidak yakin untuk melakukan aktiviti yang memerlukan individu tersebut untuk bercakap di halayak orang ramai. Tetapi setelah mendapat pujian yang membina daripada rakan-rakan terdekat dan juga orang-orang di sekelilingnya, individu tersebut menjadi sangat yakin dan seronok kerana dapat mengatasi masalah takut. Maka dari situ, individu tersebut dapat mengubah dirinya dari menjadi seorang yang pemalu kepada seseorang yang berani untuk berinteraksi dengan orang lain. Seterusnya, meningkatkan kesedaran sosial. Kesedaran sosial ini merujuk kepada kepekaan individu terhadap reaksi orang lain dari segi tingkah laku ketika berinteraksi. Sebagai contoh, jika seseorang individu tersebut suka memotong percakapan rakan-rakan lain ketika berbual sama mereka dan pada masa yang sama mereka menunjukkan reaksi yang tidak selesa dengan perbuatan individu tersebut, maka individu tersebut perlu sedar bahawa perlakuan tersebut adalah salah dan individu tersebut perlu belajar untuk mendengar, menghormati dan menunggu giliran untuk berbuat. Kepun teori ini ada kebaikan, tetapi terdapat juga keburukan daripada teori ini seperti terlalu bergantung kepada pandangan orang lain. Ia adalah pemikiran yang sangat tidak patut ada dalam diri individu tersebut kerana seseorang individu yang terlalu memikirkan pendapat dan cakap orang lain, seseorang individu tersebut akan kurang keyakinan diri dan seterusnya tidak dapat mengenali identiti diri dengan baik. Contohnya dalam penampilan diri, seringkali kita akan berfikir dahulu pakaian apa yang kita hendak pakai. Um, seperti contohnya uh, seseorang tu sudah biasa pakai pakaian yang berwarna gelap tanpa corak tetapi sesekali mahu mengubah selera iaitu memakai baju yang berwarna-warni dan bercorak tetapi uh, membatalkan hasratnya untuk memakai kerana bimbang orang lain akan menganggapnya pelik dan rasa tidak cantik dengan pemakaian tersebut. Jadi ia akan menyebabkan uh, seseorang individu tu takut untuk uh, mencuba perkara yang baru. Seterusnya mudah terpengaruh dengan persepsi negatif. Ia menunjukkan seseorang menganggap orang lain melihatnya secara negatif walaupun ia tidak benar sebenarnya. Tetapi ia akan memberi kesan buruk kepada diri sendiri. Sebagai contoh di dalam kelas semasa di dalam kelas seorang pelajar ingin bertanya soalan mengenai topik yang kurang difahaminya kepada pensyarah yang mengajar tetapi pelajar tersebut malu untuk bertanya soalan kerana bimbang soalan yang ditanya itu remeh dan tidak patut ditanya Hal ini menunjukkan ia tidak benar kerana mungkin orang-orang di sekitarnya juga ingin menanyakan soalan yang sama tetapi malu untuk bertanya Kesimpulannya Kedua-dua isu iaitu penggunaan gadget berlebihan dalam kalangan kanak-kanak dan kurangnya pergaulan antara kaum di universiti menunjukkan betapa pentingnya interaksi sosial dalam membentuk identiti, empati dan kefahaman antara individu. Tanpa komunikasi bersemuka dan penerimaan budaya yang berbeza, proses sosialisasi akan terganggu. Oleh itu, peranan keluarga, institut pendidikan dan masyarakat amat penting dalam menggalakkan interaksi yang seimbang dan inklusif demi kesejahteraan sosial. Pada pendapat kami semua, teori looking glass self ini sangat bagus untuk meningkatkan keyakinan diri kerana dengan memperoleh pendapat positif dari orang lain, ia akan membentuk identiti kita yang baru. Namun, apabila terlalu berlebihan mengaplikasikan teori ini dalam kehidupan seharian, ia akan memberi kesan yang sangat buruk kerana kita tidak dapat cari identiti kita yang sebenar kerana takut dengan apa yang dikatakan oleh orang lain. Ainya, motivasi diri akan luntur dan kita tidak akan percaya pada diri sendiri. Contohnya apabila kita terlalu memikirkan pendapat orang lain, ia menyebabkan kita berasa tidak yakin dan takut untuk melakukan perkara yang baru. Maka, dari sini, kita perlu buang segala pergantungan pendapat orang lain dan kita harus yakin dengan diri sendiri sebab kita hanya kita sahaja yang kenal diri kita bukan orang lain.